Hai, Assalamualaikum semua. Uh, kita dah masuk on the chapter yang you kena prepare the final account and also the balance day adjustment. So, kita nak tengok item-item yang kena adjust sebelum you boleh buat final account. So, let's go. This is our learning objective. So, kita nak cover on adjustment on accruals and prepayment, bad debts and bad debts recovered. Doubtful debts and allowance for doubtful debt menggunakan allowance method. Capital expenditure and revenue expenditure and also the last one adalah the depreciation of the non-current assets. Okay. First thing first, kita nak tengok on the accruals and also prepayments. So, The introduction part untuk accruals dan prepayment. Accruals dan prepayment ni adalah salah uh, salah satu daripada adjusting entries yang kita selalunya buat pada akhir accounting period. Dan accruals and prepayment ni berlaku untuk nominal account which are the revenue and expenses account. Okay, so I dah pecahkan these things, accrual dan prepayment ni kepada dua which is revenue dan expenses. Okay, kita tengok expenses dulu. Untuk expenses, kita ada accrued expenses which is dah incur tapi tak bayar lagi. So, dalam you punya SOPL, you kena tambah dia sebagai expenses dan pada masa yang sama, you kena recognize dia dalam SOFP sebagai current liability. So, journal entry dia adalah debit expenses So, yang ni kalau rental yang accrued, so rental expenses. Kalau electricity bill, so electricity bill expenses. So, debit expenses kreditkan accrued expenses. Accrued expenses ni akan duduk dekat current liability. So, this one adalah tambah belanja. So, debit expenses dekat SOPL. Kreditkan accrued expenses dekat SOFP sebagai current liability. Okay. Next kita ada prepaid expenses. Sekarang ni prepaid ni kita tak incur lagi tapi kita dah bayar dia siap-siap. So bila kita dah bayar benda yang kita belum incur, kita kena tolak dia dalam SOPL kita. Tolak daripada expenses. Okay. So kalau bayar rental terlebih, so minus lah the rental expenses. Sebanyak yang lebih tu. So dalam SOFP you kena recognise as sebagai current asset. So double entry dia adalah debit prepaid expenses. This is current asset. Right? And then kita akan keluarkan credit expenses. So keluarkan expenses here lah, credit here. Right? Next kita move on kepada accrued revenue. Now, accrued revenue ni revenue yang you dah earn, you dah layak mendapatnya tapi you belum terima lagi. So, dalam SOPL you kena tambah revenue tersebut. Dalam SOFP dia akan letak sebagai current asset. Maksudnya orang hutang dengan you lah. You tak terima lagi bayaran yang you sepatutnya terima. So, untuk debit debit accrued revenue, so this is asset. Credit can revenue, so this is SOPL lah, revenue, uh, credit commission ke? depend on what type of revenue it is. Kita akan tengok example later. Okay, so accrued revenue adalah you dah layak terima revenue tu tapi belum terima lagi, betul-betul terima the revenue yet. So, boleh tak nak recognize benda tu sebagai you punya revenue? The answer is yes, sebab you dah layak So, you nak tambah revenue tu kat sini dan recognize dia sebagai current asset sebab orang tu berhutang dengan you. Okay. Next adalah prepaid revenue. So sekarang ni, sometimes customer bayar kita terawal, not yet earn. Okay, kita tak hantar lagi barang kat dia. Tapi kita dah terima dah bayaran untuk barang yang belum hantar tu. So dalam SOPL, you kena keluarkan benda tu sebagai you punya revenue. Dia bukan revenue you yet. And also you kena recognize at the same time as current liability dalam SOFP. So, dia punya double entry adalah the debit revenue, credit prepaid revenue. So prepaid revenue ni adalah the current liability. Okay, revenue yang terima terawal. So that is prepaid revenue. Dan you can keluarkan revenue sebab revenue ni nak tak nak increase dia kita credit. So nak keluarkan kita debit lah. So this is when you punya rules yang awal-awal tu memang sangat perlu strong. Okay. So kita move on dengan some examples. Right, this is example yang I dah buat untuk accruals dan prepayment. Okay, so ada satu, dua, tiga dan empat. Kita akan tengok next. Right. So, as at 21 November 2020, Amar has not yet paid the electricity bill for October 2020, amounted to RM150. Okay, so dia belum bayar lagi electricity bill yang Oktober punya. Sekarang dah November. So, what happen? What is it? Electricity adalah expenses category. Okay, so so now Amar ni dia tak bayar lagi electricity dia for Oktober. Now is already November. Therefore, Amar, dia kena recognize further expenses in his account and recognize accrued expenses as well. So, since dia tak bayar lagi, dia kena recognize juga amount yang dia tak bayar lagi tu. So, how to record? You kena debit electricity expenses 150 dan you kena credit accrued electricity since you tak bayar lagi. Dia akan jadi you punya current liability 150. So, this one is your current liability. Eh? This is CL. This is expenses. Okay. Like that. Clear? Right. Tadi adalah accrued expenses. Kita nak move on kepada this one. Limah runcit rental expenses adalah seribu sebulan. Okay, masa Oktober 2020, dia bayar RM2,000 kepada landlord sebagai rental expenses untuk Oktober dan juga November dia bayar sekali. Okay, so what happened? What is it? Rental is expenses category. Correct? Right? Now, so what? So, lima runcit ni dia dah bayar rental dia RM2,000 untuk dua-dua bulan, Oktober dan November pada bulan Oktober. Sekarang baru Oktober. Okay. Tapi dia dah bayar dah untuk November contohnya. Therefore, Lima Runcit has to reduce the rental expenses since it has been paid in advance for November and at the same time, you can recognize the payment as prepaid expenses for her business in October 2020. So, since dia bayar terlebih pada bulan Oktober, dia dah ada prepaid sebanyak satu ribu. Okay, dua ribu tu untuk Oktober, seribu lagi, sorry, seribu tu untuk Oktober, seribu lagi untuk bayaran November tu dikira sebagai prepaid expenses. So, macam mana nak record? You kena debit prepaid rental seribu. Okay, ni record you pada Oktober ya. Eh? prepaid rental seribu, kreditkan rental expenses seribu. Sebab dah terlebih bayar kan? So, kena keluarkan balik lah sebab yang ini adalah account expenses. Nak keluarkan expenses, you kena kredit. Right? Dan nak recognize asset, you kena debit. So, prepaid rental ni adalah you punya uh, current asset. Okay. Yang ini adalah mengurangkan you punya expenses. Reduce your expenses. Right, moving on. This is Salma. Dia punya company jual electrical appliances untuk singa. So, masa hujung November, dia punya business commission untuk Oktober belum dibayar oleh singa sebanyak 2000. So, sekarang dah end of October tapi yang sorry end of November tapi komisen yang untuk Oktober tu pun singa tak bayar dia lagi. Okay, so what is it? Commission adalah revenue untuk Salma. Okay, so so sekarang ni Salma ni dia tak terima lagi dia punya commission pada Oktober. Now is already November to be correct. End of November, end of November. Okay, so dia tak terima lagi commission dia untuk Oktober. Sekarang dah November. So macam mana? So dia kena record dia punya revenue walaupun singa tak bayar lagi sebab dia dah earn the revenue. Dia dah layak terima revenue tersebut. Pada masa yang sama, dia kena record amount as current asset in, in her account. Okay, the pre, the accrued revenue. So macam mana nak record? You kena debit accrued commission RM2,000. Kreditkan commission income RM2,000. So accrued commission ni adalah you punya current asset. Dan commission income ni adalah you punya revenue which increase in revenue. Okay. Just because you tak terima lagi RM2,000 ni tak semestinya you tak boleh nak record kalau you dah layak menerimanya Okay. Earn. Dah layak terima. Kita kena record lah. So macam mana nak record? Kita akan buat this. Adjusting entry. Okay. Next. Zayat, a customer, dia bayar company kita RM5,000 menggunakan cek even though dia punya purchases amounted to RM3,000. So, dia bayar kita terlebih. Dia bayar kita terlebih What is it? Zayat is our customer. Okay. They purchase goods from us. Dia beli barang daripada kita. So what? So sekarang ni customer dah bayar kita terlebih. Hutang dia 3,000 je. Tapi dia bayar kita 5,000. So what? What is it? Dia dah terlebih bayar sebanyak 2,000. Okay. So company ni kena deduct amount received from sales kena kurangkan sales tu 2000 sebab 2000 tu bukan sales you lagi. Okay, the revenue is not yet earned. At the same time, dia kena recognize dia punya current liability sebab dia pegang duit customer untuk sales yang belum berlaku lagi. So, macam mana nak buat adjusting entries? You kena debit sales revenue sebab revenue ni kan kalau nak increase kita credit. So, kita nak kurangkan revenue tu sebanyak RM2,000, kita debit lah dia. And then kita akan createkan the current liability sebanyak 2000 sebab sekarang ni jadi liability you pegang duit orang 2000 untuk sales yang tak ada so this is CL this is reduce you punya revenue ok ok I harap semua orang dah ok dengan accruals dan prepayment kita nak masuk on bad debts dan bad debts recovered This is the receivable structure. So this is a debt payment structure. Yang ni adalah efek kepada SOPL. Yang ni efek kepada SOFP. So untuk situation dia, dia ada five situation. So pertama, kalau customer make prompt payment within discount period. Okay, because biasalah company, kalau dia jual barang, dia akan bagi tempoh. Okay, kalau awak bayar dalam masa tempoh ni, awak akan dapat discount. So, kalau dia bayar dalam tempoh yang ditetapkan, kita akan ada discount allowed dekat SOPL kita. Discount allowed adalah expenses item. Ia adalah expenses item. Okay. So, dalam SOFP, dia akan meningkatkan you punya cash or bank sebab dia buat payment kan. Dan juga dia mengurangkan you punya baki account receivable sebab orang tu dah tak hutang lagi lah dengan you. Okay, this is when you punya basic concept hari tu tu sangat penting. Kalau tak, you mesti confused. So, effect dekat soalan dua tu mesti strong dulu. Next adalah customer paid tapi after the discount period. So, dekat sini no discount given lah. Tak ada masalah apa-apa sebabnya uh, dia bayar je macam biasa tapi kita tak ada bagi dia discount lah. So, dia tak akan melibatkan any discount allowed. Tapi dia akan menambahkan cash ataupun bank sebab dia bayar dan dia akan mengurangkan kita punya account receivable balance sebab dia dah tak hutang lagi lah dengan kita. Yang ketiga ni customer reluctant to pay. Yang ni customer yang liat nak bayar. So bila dia liat nak bayar ada chance yang dia takkan bayar kat kita right. So kalau dia tak bayar kita kena dah siap-siap satu allowance account. Okay berapa budget yang dia, kita budget dia tak bayar tu. Okay, so dalam SOPL akan ada increase or decrease dalam allowance for doubtful debt dan dalam SOFP ada allowance for doubtful debt. Yang ni kita akan belajar further later. D adalah customer unable to pay. Dia bankrupt ataupun dia dah mati. Okay, so dalam SOFP, sorry, dalam SOPL, kita akan decrease the allowance for doubtful debt. Okay, kita akan kurangkan allowance tu. Okay, nanti kita tengok macam mana it works. Dan dia akan decrease the account receivable. E adalah customer settle debt after the debt has been considered as bad. So ni customer yang mungkin dia baru insaf ataupun dia baru baik daripada bankruptcy. So dia datang kat company kita dia bayar balik. Padahal kita dah bad debt kan dia sebelum ni. Kita dah anggap dia tu dah tak ada harapan. So kita dah tutup dah account dia. Tiba-tiba dia datang balik dia bayar kat kita. So you akan increase the bad debt recovered. So bad debt recovered ni as part of you punya income punya revenue. So revenue you increase. And then dia akan increase uh, cash or bank lah. Okay. Right. This one adalah bad debts. Customer ni dia mungkin tak akan bayar kita walaupun kita hantar banyak reminder ataupun kita dah follow up banyak-banyak kali. Macam kawan-kawan you yang suka berhutang dengan you lah. Okay, dia blue tickkan you, dia dia kadang-kadang kadang delete terus mesej you tak baca pun sebab dia malu tapi dia tak nak juga bayar hutang. Okay. So, this customer mungkin juga dah bankrupt. Mungkin kawan you pun dah bankrupt juga. Ataupun kawan you tu mungkin dah mati sebelum paying up the amount owing. Therefore, this bad debt is, required, is, considered as expenses. So, bad debt kita akan deduct against the allowance for doubtful debt. So allowance for the food ni nama pendek dia AFDD eh. So I letak kat sini. So macam mana nak set against this allowance for that food debt ni account dia baki dia belah kredit baki dia belah kredit so kalau kita nak kurangkan dia kita kena debit Eh okay, so debit AFDD kreditkan account receivables this is example untuk bad debts During the financial year, a customer hakim owing the company RM5,000 has been declared bankrupt. So, kalau dia bankrupt, high chance lah dia tak bayar hutang kita. So, company kita ni decide untuk write off lah dia punya owing tu sebagai bad debt. Okay, sebab dia dah bankrupt, ada bukti ataupun evidence yang dia tak mampu nak bayar kita balik. So, macam mana kita nak buat? Kita akan debit AFDD RM5,000 kita akan kreditkan account receivable hakim sebanyak RM5,000. So, hakim ni dah tak berhutang dengan kita sebab kita in a way kita dah halalkan lah hutang dia tu dengan kita. Okay. okay, kita dah habis untuk bad debt. Kita nak tengok bad debt recovered. So, sometime customer ni dia datang balik bayar kat kita setelah kita dah declare dia tu sebagai bad debt. So, in this case, amount yang kita terima tu kita akan consider sebagai revenue dalam SOPL kita. So, you akan debitkan bank ataupun cash. Depending lah dia bayar guna apa. Cash pun boleh. Cash. Dan kita akan kreditkan bad debt recovered which is you punya revenue. Okay. Next adalah example untuk bad debt recovered. After 2 years, and being declared as bad debt, debtor Ali come and pay the amount owing $2,000 via check. So, selepas kita dah recognize dia sebagai tak mampu nak bayar, dia datang balik kat kita, dia bayar guna check. So, kita akan debit bank RM2,000, kreditkan bad debt recovered. So, bank adalah you punya asset. So, asset increase, you debit RM2,000. Bad debt recovered adalah you punya revenue. So, revenue increase, you credit. Right, this is moving on to doubtful debts and allowance for doubtful debts using allowance method. Kita tengok doubtful debt dulu. So doubtful debt ni adalah hutang ragu kalau dalam bahasa Melayu dia. Doubtful debt adalah those debts with which a business is unlikely to be able to collect. So kalau bad debt tu dah memang confirm tak boleh collect, ini macam boleh ke tak boleh, boleh ke tak boleh, macam itulah. okay? So, bila kita doubt that ada orang akan um, mungkin tak mampu bayar hutang kita, mungkin kita tahu customer kita tu ada masalah kewangan. So, kita ragu-ragu dia boleh bayar ke tak. So, kita akan kira kita punya doubtful debts ni. So, doubtful debts ni adalah expenses for the business. Amount dia uh, adalah increase or decrease peningkatan ataupun pengurangan doubtful debt ni bergantung kepada polisi dia untuk kira allowance for doubtful debt. Nanti kita tengok later untuk example. Okay. Allowance for doubtful debt ataupun AFDD adalah a percentage of account receivable. Okay, kita akan make allowance. Berapa persen daripada account receivable yang tak mampu bayar. Allowance ni macam estimation lah. Kita agak-agak. Berapa persen daripada Akaun receivable yang tak mampu bayar hutang kita. Next, in the first accounting period, pada accounting period yang pertama, doubtful debt ni kita recognize in full. In the next accounting period and the following ones, only increase or decrease in estimation will be recorded. So, increase, decrease lah yang doubtful debts. Okay, so kalau tak faham juga, no worry, kita akan tengok example later. Before moving on to example, this is the formula untuk kira AFDD, Allowance for doubtful debt. So the total account receivable, the net figure darab dengan percentage. So this is year 1, tahun pertama perniagaan tu it is estimated that 5% of total account receivable which is 50,000 would not be able to pay back the amount owed by So AFDD kita adalah RM50,000 which is the account receivable darab dengan 5%. The estimation yang tak mampu bayar. So dapatlah RM2,500. So macam ni lah kita nak recognize doubtful debt. So debitkan doubtful debt sebanyak RM2,500. Kreditkan allowance for doubtful debt RM2,500. Yang ni full amount. Nampak tak? Kita recognize dia full. tahun pertama. Dua-dua ni full amount. Okay. So, nanti kita tengok macam mana jadi untuk tahun kedua dan ketiga. Alright. Right, continuation. This, uh, this year 2, okay, dah masuk year 2, it is estimated that AFDD to be adjusted to 2%. Tadi 5%. Sekarang dah jadi 2% which is dah berkurang kan. So the receivables balance adalah 65000. Sekarang 65000. So macam mana nak kira AFDD? Cara dia sama je. So 60 darab dengan 2%, you dapat 1200 diskon untuk year 2. So ingat tak tadi year 1 punya AFDD adalah 2000 2500 So kita akan tengok dia punya peningkatan. Okay. The increase or decrease. So now dia ada a decrease sebanyak 1300 daripada original. So original dia full amount 2000 setengah. Tu year 1. Untuk tahun kedua dia jadi 2% which kita dah kira 2% tu daripada account receivable dapat 1200. So pengurangan dia sebanyak 1300. So, bila berlaku pengurangan, you kena adjust, you kena keluarkanlah you punya AFDD tu sebanyak $1,300. Dan you kena kreditkan doubtful debt sebanyak $1,300. Okay, sebab AFDD adalah account yang credit balance. So, kalau kita nak kurangkan yang credit balance, kita kena debit lah. Betul tak? you nak kurangkan yang baki AFDD ni, you kena debit lah dia sebab dia baki credit balance. Okay, so this is year 2. So year 2, estimation dia menurun. So doubtful allowance for doubtful debt dia menurun sebanyak RM1,300. Sebab now dah jadi RM1,200. Bukan RM2,500 lagi. Kita move on kepada year three. Okay, untuk year 3 sekarang ni AFDD dia dah naik balik jadi 10%, receivable balance 50. So, AFDD adalah 10% darab dengan 50,000, dapat 5,000. 5,000 ni untuk year 3. Ingat tak masa year 2 dia jadi 1,002? So, kita dah adjust dah jadi 1,002. AFDD kita sekarang dia naik sebanyak 3,800. Okay, which is daripada 1002 jadi 5000 sekarang so the increase adalah 3800 therefore you punya double entry would be debit doubtful debt tambah balik you punya expenses tu Doubtful debt you punya expenses nak tambah balik sebanyak 3800 dan you nak tambah balik you punya allowance ataupun current liability you Okay allowance account ni sebanyak 3800 So as I said before, this AFDD lah baki kredit. So kalau you nak tambah ye, yeah, you kena kredit lah. Okay untuk dosa yang perasan, uh, ada sedikit perubahan untuk year 4. Sebab I lupa nak tolak dia punya bad debt sebelum ni. So, I dah buat video yang baru. I dah amend untuk slide yang ni. Okay. Slide yang lain-lain tu sama je. So, untuk year 4, the estimated AFDD adalah 5%. The receivable balance lah RM70,000 dan ada RM1,000 bad debt daripada Juju untuk kita write off. So, macam mana nak kira AFDD since AFDD ni dia akan ambil net receivable balance. So you akan ambil AFDD here darab uh, equals to 70 tolak dulu dengan 1000 ni. Then baru darab dengan 5% so you dapat 3450 untuk tahun keempat baki AFDD. So you nak tahu dia naik ataupun turun untuk kita charge kepada doubtful debt account. So kita compare dengan year 3. So year 3 ada 5000. Okay so the decrease adalah 1550. So this will be dia punya double entry untuk the decrease. So you akan keluarkan account out debt. So you akan create sorry you can keluarkan allowance AFDD allowance for debt for that dan you akan creditkan debt for debt 1550 dan untuk juju tadi you akan keluarkan AFDD 1000 dan you akan kreditkan juju seribu. Nanti kita akan tengok illustrator example yang lagi full untuk soalan tiga. Okay. Moving on, kita nak masuk kepada capital and revenue expenditure. Okay, capital expenditure adalah expenditure yang akan meningkatkan nilai aset sebab dia ada improvement dalam capacity and also efficiency. Contoh dia adalah bila you beli cost ah uh, you beli aset baru so the purchase cost adalah capital expenditure. Bila you kena bayar freight charges like sales tax um apa cukai jualan apa semua ah uh, cukai untuk bawa masuk barang import duty and all that you kena bayar so dia juga sebahagian daripada you punya capital expenditure. This one adalah untuk bawa masuk asset non-current asset. Legal cost, kalau you kena bayar legal cost untuk bawa masuk asset tu, you pun akan consider benda tu sebagai capital expenditure. Kalau you kena bayar installation cost, macam machine, kalau you nak uh, beli, you kena install dulu. So, installation cost tu adalah capital expenditure. Kalau you ada extension ataupun addition to the building, contoh macam bangunan, you tambah satu lagi tingkat. So, bila you tambah satu lagi tingkat, dia akan bayar, improve the capacity of the building. So, dia akan consider sebagai capital expenditure. Replace motor engines vehicle. Motor vehicles engine. Okay. So, kalau you replace engine, engine tu adalah untuk meningkatkan dia punya efficiency. Vehicle tu tetap boleh naik lima orang contohnya. Tapi, dia dah lagi efficient daripada biasa. So, bila you replace a big part of the motor vehicle, dia akan jadi capital expenditure replacing major part of the machine to increase production capacity. So you replace a major part of the machine. Contoh you replace dia punya engine, you replace dia punya compressor, okay? So bila benda tu boleh meningkatkan production capacity dia adalah capital expenditure. So any cost to bring the asset to its intended use. Apa-apa saja perbelanjaan untuk membolehkan you guna aset tersebut adalah capital expenditure. Okay. So, contoh kalau you nak buat kilang, you kena ratakan dulu tanah. So, kos rata tanah tu adalah capital expenditure. Okay. Capital expenditure dalam bahasa Melayu dia perbelanjaan modal. So, perbelanjaan tu mestilah meningkatkan asset value. Kalau dia tak tingkatkan asset value, dia adalah revenue expenditure which is the opposite one. This is revenue expenditure. So revenue expenditure adalah expenditure yang tak akan meningkatkan nilai asset value tu. Tapi dia adalah expenses yang kita akan incur in running the business operation daily. So dia adalah belanja sahaja. Contoh adalah repainting the office block. Office block tu dah ada colour dah tapi you repaint balik. Okay, so kalau dia painting kali pertama, dia adalah capital expenditure ni repainting so the word is repainting ini adalah the revenue expenditure replace broken window screen this one also revenue expenditure motor vehicle insurance pun revenue expenditure fuel isi minyak isi minyak ni tak meningkatkan capacity ataupun efficiency so dia adalah revenue expenditure. Maintenance cost for asset. Okay. You pergi servis tiap-tiap bulan ataupun tiap-tiap enam bulan untuk you punya asset. Yang tu adalah revenue expenditure. Dia tidak meningkatkan nilai asset tu. Okay. Next adalah insurance paid for motor vehicles yearly. So this one also the revenue expenditure. Dia tidak meningkatkan nilai asset tersebut. Dia cuma menolong untuk untuk run the business. Okay, look at this class activities. See if you can identify this item as capital ataupun revenue expenditure. So, first one adalah petrol cost for delivery van. So, fikir balik adakah petrol ni akan menambahkan nilai aset? So, I don't think so. That is a revenue expenditure. Depreciation of delivery van ni adalah expenses. Adakah dia meningkatkan nilai aset? Yang ni lagi lah, dia menurunkan nilai aset you. So, dia adalah revenue expenditure. Repair. Okay, you repair you punya delivery van. Adakah dia meningkatkan nilai delivery van tu? No. So, it is a revenue expenditure. You beli motor vehicle baru untuk guna kat business. This one adalah definitely capital expenditure. You bayar road tax untuk motor vehicles. So, it is a revenue expenditure painting of business name, logo and address. So that is a painting. Bukan repainting. Painting kali pertama adalah capital expenditure. Delivery charges of machinery. Delivery charges ni, you bayar sekali je masa dia nak hantar mesin tu. So dia adalah capital expenditure. Okay. Moving on, kita nak tengok on depreciation of non-current assets. So, kita ada three things to cover which is the definition of depreciation based on the standard the factors causing depreciation and the showing of calculation for straight line also reducing balance method right definition of depreciation so the malaysian financial reporting standard 116 they define depreciation as the allocation of depreciable amount over its useful life So kita akan kira dia punya depreciable amount tu kita akan allocate dia kepada berapa tahun kita boleh guna aset tu. Okay. So kita akan tengok examples later. So there are three main reason kenapa you kena charge depreciation. First one you nak find the net profit or loss for the accounting period. Sebab depreciation ni expenses, you kena tolak dululah baru dapat profit ataupun loss to avoid keeping the non-current asset at overstated amount sebab asset you pada tahun pertama takkan sama nilai dia dengan tahun kelima. So, kalau you tak depreciate dia, you akan keep dia at harga yang tinggi, nilai yang tinggi yang overstated. Next adalah by charging depreciation, the net profit available to distribute to dividends as dividends will be reduced okay and it will result in the retaining fund in the business so that that they will provide fund to replace the asset in the future apa benda ni okay bila you charge depreciation net profit you akan turun so dia nilai dia tu akan me, dia akan turun tapi sebab dia bukan cash item kan so duit tu sebenarnya adalah retain dalam bisnes. So, bolehlah guna duit tu untuk beli aset baru in the future. Next, kita nak tengok penyebab depreciation. Apa yang menyebabkan berlakunya susut nilai untuk satu aset tu kenapa nilai boleh kurang? Kenapa nilai dia tak sama dengan nilai year 1 dengan year 5? So, first one adalah wear and tear. This is a physical damage due to usage of non-current assets. Okay, so macam asset kereta lah. Kereta tahun pertama, bila you dah guna, tahun kedua buruk sikit, tahun ketiga buruk banyak, tahun keempat buruk banyak-banyak, tahun kelima you dah rasa macam nak jual dah kereta tu. Next adalah obsolete, obsolescence. So non-current asset ni mungkin dah jadi out of date due to technological advances. Dah jadi macam outdated. Macam PS5 sekarang yang terbaru kan. So PS5 four dah jadi obsolete lah, dah jadi macam outdated lah. Physical factor like floods, dampness or excessive heat. So kereta yang diletakkan di tengah panas akan rosak, karat ataupun reput. So itulah physical factor ataupun kereta yang kena banjir. So itu menyebabkan susut nilai aset tersebut. Next adalah the deflection of time. Certain asset has fixed limited limit of ownership. Yang ni macam hak untuk mm, melombong contohnya diberi oleh kerajaan negeri ataupun hak untuk balak diberi oleh kerajaan negeri kepada mm, contractor kontraktor yang dibenarkan. So you kena ambil within that period sahajalah. Dia ada fixed limit of ownership. Okay, nak calculate depreciation, dia ada dua cara which is straight line and also reducing balance. So, kita akan belajar this one in detail. Yang ini. Okay. So straight line method, kita akan charge nilai yang sama untuk setiap tahun sampailah lah aset tu habis. Nilai dia sampai dikosong. kosong. So depreciation dia nak kira adalah cost tolak dengan estimated scrap value bahagi dengan estimated useful life. So example ni saya ambil daripada textbook. You boleh tengok daripada textbook juga ataupun you boleh tengok kat sini. So Anissa beli van untuk RM45,000. Estimated useful life dia 8 tahun. So dia budget that van RM45,000 tu boleh guna selama 8 tahun. At the end of the 8 year, residual value adalah RM5,000. So, pada hujung tahun ke-8, dia bajet dia boleh jual uh, harga scrap dengan harga RM5,000 lah. So, you kena kira depreciation dia, uh, the annually and monthly. So, depreciation per year adalah RM45,000 which is the cost. Tolak dengan estimated scrap value RM5,000 bahagi dengan 8 tahun. So, setahun you kena charge depreciation ataupun susut nilai sebanyak RM5,000. Dan kalau you nak untuk sebulan, bahagilah RM12,000. Okay. Simple. Kalau you nak untuk 5 bulan, darab dengan 5 pula. Alright. Next adalah the reducing balance method. So depreciation adalah percentage, berapa persen yang ditentukan oleh company lah. Darab dengan cost tolak accumulated depreciation. So kita tengok example 10.2, this one pun dalam textbook juga. Ali Enterprise, dia beli office machinery RM24,000 pada 1 Januari 20 X kosong. The owner decided to depreciate at 10% per annum. So, 10% ni akan duduk kat sini lah nanti. Using the reducing balance method, the accounting period end 31st December each year. So, you kena kira depreciation untuk 20X0, 20X1 dan 20X2. Tiga tahun punya depreciation. So, kita kira yang pertama dulu. Depreciation untuk 20X0 adalah sebab dia year 1, so dia tak ada lagi accumulated ni. So dia ambil percentage darab terus dengan cost. 24,000 darab 10% dapat 2,400. Depreciation untuk year 20X1 dia akan ambil cost tu balik. 2,400 ni, eh, sorry 24,000 ni tolak dulu dengan yang kita dah recognize sebelum ni. Okay, yang ni Dia akan letak sini. So, barulah darab dengan 10%. So, dia dapat 2160 depreciation dia. Next adalah depreciation untuk year 20X2 adalah 24,000. You kena tolak dengan yang ni adalah year 1, yang ni adalah year 2. So yang ni adalah untuk dia punya year 3 lah, 20X2. Sorry, yang ni adalah year 0. Salah-salah. Yang ni adalah year 0, yang ni adalah year 1. Yang yeah, ni ialah you punya year 2. Betul-betul sebab ni year 0. Year 0, 2400. Year, one, year two 1, 2160. Year 2 adalah 1944. So nak kira untuk year 2, ambil kos tolak yang year 1 punya dulu. Lepas tu tolak dengan, sorry tolak yang year 0. Lepas tu tolak yang year 1. Baru darab dengan 10%. Senang je nak faham ni. I support ya sebab dia serabut. Uh, kalau you tak faham, you boleh tanya I balik masa our discussion. It should not be that difficult lah. This question dia tak akan tanya individually dalam you punya final exam. Dia akan tanya you secara total dekat soalan nombor tiga. Okay. This adalah journal entry untuk depreciation Ok, Tak kisahlah dia guna cara mana pun jenis entry dia sama je. So debit depreciation expenses sebab depreciation expenses nak increase you kena debit. Credit kan accumulated depreciation. So accumulated depreciation ni account yang baki dia belah credit. Dia macam liability tapi dia bukanlah liability. Okay. So dia adalah baki credit you nak increase you credit. You nak kurangkan you debit. Okay, sebelum kita move on, nak buat SOPL dan SOFP, I nak you cuba buat soalan ni, dua ni, tiga lah. Okay, tiga soalan ni, cuba cari uh, adjustment. Cuba buat adjustment untuk accruals dan prepayment, bad debts and uh, allowance for doubtful debts and also depreciation. Tiga benda. Okay, cuba cari item yang kita belajar hari ini, buat adjustment dia. What I mean by buat adjustment adalah buat dia punya journal entry untuk setiap item yang kita dah belajar which is accruals and prepayment um, bad debts, bad debts recovered doubtful debts, allowance for doubtful debts and also depreciation. Okay, it should be easy. Bila kita dah practice so no worries I'm going to help you along the way. Thank you for listening. Bye.